kami telah menerima satu laporan polis dari Balai Polis Rasa Negeri Selangor yang telah dibuat oleh seorang lelaki yang menyatakan beliau telah terdengar bunyi letupan dari arah semak. Jadi bila beliau telah mendengar letupan daripada arah semak tersebut, tiba-tiba keluar dua orang lelaki sambil menggalas sepucuk senapang. Jadi hasil maklumat tersebut, Jabatan Siasatan Jenayah D9 APK Selangor telah membuat beberapa siri serbuan dan tangkapan yang melibatkan 5 kes di Selangor, iaitu di Hulu Selangor, Kelang Selatan, Shah Alam dan Gombak, 1 kes di Wangsa Maju Kuala Lumpur dan 2 kes di Mualim Perak. Jadi hasil daripada serbuan tersebut, pihak polis telah berjaya menangkap 7 orang lelaki Melayu berumur antara 33 hingga 51 tahun. Jadi tangkapan ini melibatkan 2 orang anggota tentera dari Kem Sungai Besi, 2 orang pekebun, seorang pemandu lori, seorang kontraktor dan seorang lagi tukang besi. Sehubungan dengan itu, pihak polis juga telah menjumpai sejumlah senjata api dan peluru daripada mereka. Di antaranya adalah senapang patah buatan sendiri 3 laras, senapang patah buatan sendiri juga 7 laras, peluru hidup sebanyak 169 butir, ball bearing besi 5 kotak, kelongsong peluru 8 kelongsong dan telefon bimbit 8 buah. Jadi berdasarkan tangkapan dalam masa tersebut, sejumlah 8 kertas siasatan telah dibuka dan kini masih lagi dalam siasatan. Semua siasatan adalah di bawah Akta Senjata Api 1960 dan Akta Senjata Api Penalti Lebih Berat 1971. Jadi hasil siasatan, kumpulan ini aktif dalam kegiatan pemburuan haram di sekitar Selangor, Perak, Pahang.